Ant. Ant. Bee. Boy. Boy. Banana. Banana. Cat. Cat. Car. Car. D. Duck. Duck. Dog. Dog. E. Egg. Egg. Elephant. Elephant. F. Fish. Fish. Frog. Frog. G. Grapes. Grapes. Glasses. Glasses. H. Horse. Horse. Helicopter. Helicopter. I. Iguana. Iguana. Ice cream. Ice cream. J. Jellyfish. Jellyfish. Juice. Juice. K. Kiwi. Kiwi. Key. Key. L. Ladybug. Ladybug. Lion. Lion. M. Monkey. Monkey. Milk. Milk. N. Nose. Nose. Nurse. Nurse. O. Octopus. Octopus. Orange. Orange. P. Penguin. Penguin. Pencil.
Pencil. Q. Queen. Queen. Coats. Coats. R. Rainbow. Rainbow. Rabbit. Rabbit. S. Spider. Spider. Snake. Snake. G. Tiger. Tiger. Tree. Tree. U. Unicorn. Unicorn. Umbrella. Umbrella. V. Volcano. Volcano. Vegetable. Vegetable. W. Watermelon. Watermelon. Worm. Worm. X. X-ray. X-ray. Y. Yogurt. Yogurt. Yellow. Yellow. Z. Zoo. Zoo. Zero. Zero.